Ya tuan-tuan, ini dia saya nak tunjukkan cara membuat short shifter. So, kalau tuan-tuan boleh lihat, saya ada buat penambahan besi, iaitu meninggikan besi ini. Asalnya daripada besi ini duduk di bawah, dan kita tambahkan tinggikan besi ini, naikkan ke atas. So anda boleh lihat penambahan besi yang telah saya lakukan. So simple je welding saya menggunakan MIG, simple, senang je. So anda boleh lihat. Kita lihat di sini penambahan besi yang saya tambahkan untuk meninggikan level gear ni agar menjadi short shifter ataupun quick shifter. So besi, kepanjangan besi tu saya ukur tadi mendapat 25 mm. Ya, tuan-tuan boleh tengok dapat 25 mm untuk setiap penambahan besi untuk meninggikan position gear level ni. So mudah je, boleh lakukan sendiri, boleh DIY sendiri. Hanya memerlukan besi dan welding biasa pun boleh, MIG pun boleh, tak MIG pun boleh. So sangat mudah ya tuan-tuan, boleh lakukan sendiri di rumah ataupun di workshop. Okay, itu saja. Selamat mencuba. So untuk testing boleh lihat kemasukan gear 1 2 3 4 5 reverse. So sangat simple. So position level gear tu akan menjadi cuma sedikit, tak jauh ke sana, ke sini, ke depan, ke belakang, just sikit saja. Macam tiada kelegaan. Okey, itu saja. Selamat mencuba. Terima kasih.